Halo. Apa, Dek? Apa, Dek? Apa? Udah mandi? Udah nyang? Iya. Udah cek. Iya. Udah makan. Udah makan. Minum cucu. Jangan gitu. Kere. Jangan kakak. Halo. Selamat pagi. Selamat pagi, Adek. Enak boboknya. Enak boboknya. Iya, bentar. Oke. Enak boboknya. Happy. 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 Good morning. Good morning, Adik. Enak boboknya. Enak boboknya. Happy ya. Happy sekali dia pagi ini. Iya. Ilu ba. Ale. Pakai baju kakaknya dia. Pakai baju kakak. Kebucalan. Digi. Ale. Udah banyak dia, udah 4, ini kelima sendok. Pelan-pelan ya. Hari pertama. Icip-icip dulu. Oke. Lap dia. Enak.
Okay.